Inna minhum A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu minal kitabi wa ma huwa minal kitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaquluna 'ala Allahi al-kadziba wa hum ya'lamun. Wa inna minhum, sesungguhnya di antara mereka itu, disebabkan begitu besarnya kebencian dan rasa permusuhan mereka terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada satu golongan kelompok mana orang yang mengubah nama dan ciri-ciri baginda SAW yang tercantum di dalam Taurat. Sifat-sifat yang didedahkan Taurat mereka ubah. Yang terlampau kebencian mereka di kalangan ahli kitab, mana orang yang ada di tangan kitab, mana golongan ulama jahat mereka. Mereka nak menutup akan sifat yang didedahkan dalam Taurat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan tujuan menipu serta menyebarkan kepalsuan kepada kalangan awam agar mereka sesat. Dan mereka ialah hasad dan min indihim, ternyata semat menyakit hasad dengki dalam kalbi mereka itu, supaya mereka konon nak menjaga martabat, nak menjaga kedudukan mereka sebagai tempat tumpuan masyarakat orang ramai dalam sumber ilmu pengetahuan agama. Itulah para ahli kitab ulama, di mana mereka mengenali akan baginda Rasulullah SAW lebih kenal daripada anak isteri mereka. Sebab perkhabaran Nabi Rasul adalah daripada wahyu. Adapun isteri, perkhabaran anak itu adalah daripada mulut zahir dia. Kalau dia buat khianat dengan jantan lain pun orang mungkin tak tahu, ya. Tapi akhirnya biasa orang tahu. Sekarang DNA macam-macam dia buat. Jadi maknanya perkhabaran ismi tidak kuat, adapun kerasulan ni perkhabaran dari Allah Ta'ala, ya. Itu kuat. Tapi jahat mereka tadi habis mereka tak terima. Itu mereka dah kenal Rasul lebih kenal daripada anak isteri. Dia nak ceritakan dia punya kejahatan, namun dia tutup, dia laikan pandangan, dia elakkan maknanya manusia supaya jangan mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, iaitu mereka yalwuna, memutar belitkan dan mengulurkan lidah mereka terhadap ayat yang sudah dipalsukan itu, yang mereka tukar. Itulah berkitab terhadap Alkitab, kitab Al-Quran, sebab kitab yang Tuhan turun kepada mereka, supaya kalian menyangka yang dibacanya itu, agar orang yang mendengarnya juga menyangka bahawa itu bahagian dari kitab. Itu semua daripada kitab mereka yang ada Taurat, tapi sebenarnya bukan. Dan padahal ma huwa minal kitab, itu bukan daripada kitab yang diturunkan oleh Allah Ta'ala. Baik nas, penjelasan maupun takwilan, mereka telah buat penyelewengan, mereka ubah dengan tangan jahat mereka. Dan sering dengan itu mereka tetap menipu. Dan mereka mengatakan
Ya, yakni kitab yang sudah mereka palsukan itu diturunkan min indillah, dari sisi Allah Ta'ala. Semua merupakan apa? Hati yang kotor, yang tidak reti takut sebenar kepada Allah Ta'ala, yang dikotori dengan fahaman gilakan pangkat, jawatan, kuasa, gelema. Itu semua menyebabkan hati menjadi kotor. Akhirnya kemuncak sanggup mereka mengubah isi kandung kitab yang jelas daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang dibuat kerja jahat ni bukan sembarangan orang. Itulah mereka buat fitnah kepada Rasul, dan atas lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kononnya mereka mengatakan inilah dari Tuhan. Ya, sedangkan wa ma huwa minal kitab, bukan dari kitab. Rekaan palsu mereka, jahat mereka. Qala Allah Ta'ala wa ma huwa min indillah, dan padahal itu bukannya dari sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, melainkan daripada jiwa mereka yang busuk itu. Semua punca daripada apa? Jiwa. Mana punca daripada hati. Hati bila sudah kotor, itu jadi dia. Akhirnya mereka sanggup mengubah isi kandung wahyu yang diturunkan kepada mereka sendiri. Ini golongan-golongan ahli kitab, mana orang yang ada ilmu, yang ada pengetahuan dan pengertian kepahaman terhadap kitab wahyu yang diturunkan itu. Ketika itulah Taurat umpamanya. Jelaskan terang sifat-sifat Nabi akhir zaman dan keyakinan mereka, sehingga mereka sendiri menamakan anak-anak makin ramai dengan nama Nabi akhir zaman. Diharapkan dari bangsa Bani Israel atau Yahudi jadi Nabi penutup. Tiba-tiba daripada Arab Quraisy, ini mereka terangkat, mereka teruji. Akhirnya mereka melakukan kerja yang sangat jahat, mengubah kitab Allah Ta'ala yang ada pada tangan mereka, yang jelas terang menunjukkan kenabian Rasulullah SAW. Ma huwa min indillah wa ma huwa min, dan ialah bukan dari sisi Allah Ta'ala, melainkan daripada jiwa mereka yang busuk, ya, serta bisikan hawa nafsu mereka yang batil, dan selalu mabuk kedudukan, mana gilakan pangkat dan kekuasaan. Sebab mereka tahu kalau mereka istiharkan kenabian bagi Islam, mereka dah rasa banyak orang akan lari, dia kata. Dia hilanglah pengaruh. Jadi mereka lebih mempertahankan pengaruh daripada kebenaran itu sendiri. Wa yaqulun, dan untuk menyebarkan kebatilan tu, mereka buat menyebarkan isu. Apa mereka kata? Mereka berkata tentang semua kebohongan itu dengan melakukan apa dia? Alallahil kazib. Wa yaqulun alallahil, mereka berkata atas Allah Ta'ala, terhadap Ta'ala. Mereka dusta terhadap Allah Ta'ala. Bermakna mereka tutup tu, memberi perkhabaran palsu, mereka sendiri menipu. Mereka nak berbohong dengan Tuhan, jawab dia tak selamat. Dan benda telah dipaparkan dengan ayat. Dan berbohong atas namanya, yang gunakan nama Allah Ta'ala, padahal itu palsu. Jahatnya bila nafsu telah mengawal. Padahal mereka ni wahum ya'lamun, ya, padahal mereka tahu, ya, meskipun mereka di dalam hati dan batin mereka ya'lamuna, mengetahui dengan penuh yakin bahawa semua itu adalah kebohongan. Ini pembohongan yang mereka lakukan, yang mereka reka buat-buat sebabkan kesombongan dan pembangkangan mereka. Tajuk di dalam hati mereka suka membangkang kebenaran dan tunjuk sombong besar mereka. Sebab mereka ni menjadi tumpuan dalam masyarakat, ulama-ulama kan. Jadi mereka buat satu kerja yang sangat kotor. Itulah mereka melakukan kerja
menyebabkan manusia terjadi sesat. Mereka tutup kenabian Nabi akhir zaman. Tapi semua didedahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kededahan mereka. Allah. Jadi semua itu berpunca daripada kesombongan. Sifat dalam. Ya, perbangkangan, tak setuju, engkar, sifat dalam, semua kalbi. Semua itu tias hati kotor. Ya. Kemudian dengan segala pengakuan mereka atas iman, tauhid, kitab, rasul, serta anggapan mereka bahawa agama dan syariat yang benar hanyalah agama dan syariat mereka. Dan lain semua mereka tak nak pakai. Kemudian para ahli kitab itu pun tidak memenuhi dan tidak mengerti bahawa seorang manusia meskipun ia diutus, diturunkan dan diistimewakan dengan berbagai anugerah agung serta sifat yang indah, ia tetap tidak dapat sama sekali terlepas dari sifat-sifat basyariyah, sifat kemanusiaan biasa. Makan, minum, berkahwin, bekerja biasa, berniaga, itu arat basyariah biasa, sakit, demam, ya. Maka bagaimana mungkin dapat berubah menjadi Tuhan? Dia nak ceritakan kesesatan. Mereka pula yang mengaku kononnya Tuhan tu ada beranak. Isa anak Tuhan itu di antara kesesatan. Maka bagaimana mungkin dapat berubah menjadi Tuhan? Itu mustahil. Seorang hamba tetap akan tetap sebagai hamba. Sebagaimana Tuhan itu juga tetap sebagai Tuhan. Walaupun hamba tu mempunyai milik kaya pada zahir, semua adalah nikmat Tuhan. Bukan dia punya tu pinjaman semata-mata. Sebab semua makhluk sifat dia adalah berhajat. Berhajat itu bukan Tuhan. Itu dipanggil makhluk. Di dalam masalah ini ada tujuan tertentu yang ingin dicapai, itu bahawa dalam tajrid manusia berbeza-beza tingkatnya. Siapa yang tajridnya lebih banyak, maka ia lebih kuat dengan Allah Ta'ala. Tajrid mana pengasingan, sama ada zahir lebih batin. Ya, lebih cenderung kepada fana, mana melenyapkan pandangan makhluk, dan lebih rindu kepada baqa, mana kekal hati dia dengan Allah Ta'ala. Jika tidak, maka suluk yang ditempuh tidak akan pernah ada ujung. Kalau dia tidak begitu, mana perjalanan suluk, mana perjalanan rohani dia akan tergentar, tidak sampai ke ujung. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Rasulullah SAW dan sebuah hadis qudsi yang bersumber daripada Allah Azza wa Jalla, ketahuilah bahawasanya amatlah panjang rindu para abrar untuk bertemu denganku. Demi Allah, apa yang bisa dilakukan hamba. Oleh sebab itu, Isa salawatullahi alaihi, meskipun kedudukannya tinggi di sisi Allah Ta'ala, dan dia dengan pertolongan Allah Ta'ala mampu menunjukkan sekian banyak kemampuan yang dipanggil adil alami yang tiada dimiliki para nabi. Namun dia sama sekali tidak mungkin terlepas dari basyariyah, sifat kemanusiaan. Tetapi orang-orang kafir menyatakan bahawa Isa telah terlepas dari basyariah. Itu bohong. Dia letakkan turunan taraf ketuhanan kepada Nabi Isa. Itu adalah satu pemalsuan, sebab sifat-sifat makhluk jelas pada Nabi Isa AS. Habis. Ya Allah. Jadi golongan Kristian dia beranggap itu sebab dia sembah Isa sebagai Rasul. Dia terus seolah-olah dia tidak arat basyariah. Itu semua bohong. Nabi Isa tak makan dia.
Makan, tak minum. Lalu mereka menyembahnya seperti mereka menyembah Allah Subhanahu Wa Taala habis Musa dengan menisbahkan kepadanya sebagai anak kononnya, ya, wala'iyazillah, tak lindung dengan Allah daripada pahaman sesat. Mereka tidak mahu maknanya menghormati Allah Ta'ala dengan baik, sehingga Allah kembali menyampaikan peringatan dan pengajaran kepada mereka melalui firman-Nya yang berikut. Maka li basharin an yu'tiyahu Allahu kitab wal hukma wan nabiyyun summa yaqulu lin-nasi kunu ibadallahi min dunillah walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Mana tidak wajar, tidak baik dan tidak dibolehkan, tak dibenarkan bagi seorang manusia yang Allah Ta'ala istimewakan dengan risalah kerasulan dia dan kedudukan sebagai wakil Allah Ta'ala, tak boleh apa? An yu'tiyahullahu, yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka tadi. Allah Ta'ala turunkan padanya kitab, menjelaskan syariat kepadanya dan hukum hakam dia yang terjaga daripada di dalam syaratnya, dalam syariatnya, yang terkait dengan berbagai keadaan hamba Allah Ta'ala dan kehidupan. Semua urusan ada dalam Quran, ceritakan dengan jelas, ya. Bahawasanya semua tu ada jawapan dalam Quran. Pada suruh masuk dalam Islam secara semua tempat dalam terlengkap. Sebab tu ulama kata kalau kita ambil awal huruf Quran apa, ba, dicantum dengan hujung dia sin, jawab dia apa, bas. Apa bas, cukup. Dalam Quran dia cukup lengkap, semua dia. Ya. Dan Allah Ta'ala berikan kepadanya, Allah Ta'ala turunkan padanya Alkitab yang menjelaskan syariat, ya, kepadanya, dan hukum yang terjaga di dalam syariat yang terkait dengan berbagai keadaan hamba antara kehidupan dunia. Macam-macam masalah semua Quran dijelaskan, ya. Dan kenabian dan kemudian yang terambil dari syariat yang berkaitan dengan berbagai keadaan hamba Allah Ta'ala dan kehidupan akhirat. Lalu mereka, lalu setelah Allah Ta'ala memilih dengan kemuliaan dan kesempurnaan kepada manusia dan diutuskan kepada mereka, hendaklah kamu menjadi penyembahku, ya, itu penyembah Allah Ta'ala. Sembahlah aku sahaja, iaitu Allah Ta'ala, bukan menyembah, ya, min dunillah, selain daripada Allah. Ucapan seperti itu tidak lain adalah sebagai kemusyrikan yang parah. Yesus menyembah dia pula, padahal Allah Ta'ala tak sebut itu. Mana tadi? Bagaimana mungkin ungkapan semacam itu keluar daripada miskat kenabian Maha tinggi Allah Ta'ala dari segala yang dikatakan oleh orang-orang salim dengan kesombongan yang besar. Walakin akan tetapi ucapan dan perintah para nabi kepada orang-orang adalah seperti berikut. Kunu, hendaklah kamu wahai para pengikut, penganut tauhid, menjadi apa? Rabbaniyin, orang-orang Rabbani. Ini orang-orang yang ikhlas. Dan janganlah kalian kamu menjadi setan-setan musyrik, menyekutukan Allah Ta'ala. Bima kuntum tu'allimun, dengan apa yang telah kamu, ya, selalu ajarkan sendiri daripada isi kitab, berupa berbagai-bagai, ya, maknanya perkara agama, dan dengan apa yang kamu selalu pelajari, memahaminya, dan yang kamu ajarkan kepada orang yang menjadi murid-muridmu. Tidak ada
yang Allah perintahkan dan wahyukan kepada para nabi selain yang seperti ini. Ya, itulah mereka menyeru supaya manusia jangan melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa-apa yang berlaku jadi mereka jadi sesat walaupun mereka ada kitab yang diberikan Allah. Sebab apa tak cukup dengan ilmu saja, mesti beramal. Tak cukup dengan amal, dia mesti ikhlas. Dan ikhlas sebenar tu tadi, bersih hati daripada segala kekotoran. Dan bila hati bersih, dia menerima. Adapun cerita ni, ulama yang dikatakan ahli kitab ni hati tak bersih. Sebab dia ada gila pangkat, jawatan dan sebagainya. Menyebabkan mereka menggadai agama Allah Ta'ala. Kemudian, wala ya'murakum an tattakhizul malaikata wan nabiyyin arbabah ila akhirnya. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.